Kakak nanya kawan, tapi kakak tak ada kawan. Lepas tu kalau kakak nak cakap dengan orang, nanti orang tu nanti orang tu yang faham kakak, sebab semua pandai kat situ. Kakak seorang je bodoh kat situ. Habis tu kalau besok kakak datang, jadi pandai lah. Jom. Jangan rakam. Jom. Yasmin. Jangan rakam dulu. Jom. Jangan rakam. Jangan rakam. Kakak, nanti lambat lagi malu. Jom. Nanti orang tengok lupakan. Rakam menangis. Lupakan semua tu. Jom. Tak apa-apa rakam. Tak ada. Jom. Jom, bangun. Bangun. Betul tadi Papa tanya Mama. Mama pun percaya kakak. Kenapa? Habis tak payah tak payah pergi sekolah terus? Sampai tua ni tak payah pergi sekolah? Kakak nak cakap. Cakap apa? Padamlah kira dulu. Sekarang ni dah nak guru setengah. Nanti kalau lambat malu. Jom. Nak cakap apa? Kakak sekolah. Betul pun ada. Tak nak sekolah kena? Bukan kakak tak hantar sebab ada sebab. Tak nak sekolah sampai bila? Satu hari je? Apa besok? Besok hilang malu je dah macam tu? Kakak betul-betul malu sangat. Malu apa? Bila kakak pergi sekolah, kakak tak tahu baca. Okey, kalau besok kakak pergi, jadi pandai baca lah. Kejamlah kakak. Habis tu macam mana? Kakak tanya kawan, tapi kakak tak ada kawan. Lepas tu kalau kakak nak cakap dengan orang, nanti orang tu Nanti orang tu yang faham kakak, sebab semua pandai kat situ. Kakak seorang je bodoh kat situ. Habis tu kalau besok kakak datang, jadi pandai lah. Habis besok alasan apa lagi? Besok alasan apa? Kakak nak beri. Tak ada je. Kejap. Nanti kalau lambat, jadi malu kakak. Lambat lagi malu. Hari ni dulu. Macam mana pun hari ni kena sekolah. Tak boleh tak sekolah. Tolong jangan bagi kakak sekolah. Apa dia? Jangan pergi sekolah apa benda? Papa tanyalah mama tu. Kakak, jangan sampai papa marah. Nanti kalau papa marah, kakak sakit. Jom. Kakak betul-betul. Betul-betul nak kena? Bukan. Betul-betul nak kena? Papa bukan. Betul-betul nak kena? Papa tolonglah. Betul-betul nak kena? Kakak nak tahu dulu. Yasmin, jom. Kena sekolah walau macam mana pun. Kalau tak, nanti papa bantai. Papa rakam. Jom. Cepat. Nanti lambat lagi malu. Video. Nanti malulah lambat. Nanti alasan lambat pula. Macam mana pun kena sekolah. Walaupun pukul 5. Pukul 5 pun membantah. Cepat, Papa tunggu. Pukul 5 lah, biarlah pun. Cepatlah. Tak nak. Betul, tak nak? Betul. Kalau tak nak, Papa ambil rotan. Papa dengar cakap. Yasmin, jangan sampai papa marah. Jom. Cepat. Cepat. Tapi papa rakam. Cepat. Jom. Tapi papa rakam. Ambil. Kalau tak rakam kakak pergi sekolah lah. Ya. Okey. Cepatlah macam-macam lah. Tahu apa? Cepat. Itu semua alasan masa papa sama kecil dulu alasan tu. Kalau dah pergi ambil beg cepat. Papa percaya apa kata. Hei, pahal ni. Mel, cepat sikit. Ada alasan. Apa dia? Tiba pantau. Tak ada nyantau lah. Jangan tinggal. Alah, mana ada lah. Nanti dah lah kena bayar mahal. Betul sekolah main-main. Lagi buang duit. Apa dia? Tak ada. Tak ada makna. Seberani nak tanya. Tak ada makna. Bukan masalah kena tak kenal. Nanti kalau mana-mana pun, kalau baru-baru masuk, mana-mana semua tak kenal. Lama-lama jadi kenal.
Dah, dah, cepat, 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 cepat. Aku tak percaya benda mata ni. Cepat. Bukan, bukannya papa tak pernah sekolah. Masih kakak lain. Tak ada maknanya lain. Cepat, cepat, cepat. Mama. Bye-bye, mama. Cepat. Cepat, main, cepat. Jom. Cepat. Rakam je, bukannya post pun. Cepat, cepat, cepat. Kain tadi mana? Yeay. Kainnya tak gulung. Tak gulung apa? Cuba menangis-nangis tak nak pergi DIY ke, tak nak pergi kedai RM2, tak nak pergi Ion kan seronok. Kakak tak nak pergi buang duit. Ah, gitu kan seronok. Pergi sekolah. Ini kan? Nak pergi Ion, nak pergi DIY macam tak. Apa? Cepat. Takut. Ah, tak ada maknanya takut. Bukannya pergi kena harimau. Bukan nak pergi zoo. Cepatlah Yasmin. Pergilah dulu. Mama takut. Cepat, cepat, cepat. Faham tanya cikgu. Hei, hei, hei. Pergi tanya cikgu. Hei. Pergi video belanja dia, papa pergi belum? Jom sini, papa pergi. Dah, dah, papa keluar dulu. Tepi, tepi, tepi. Tolak, men. Okey dah, naik, panas. Hei, koyaklah kalau paksa. Alah, dah bunyi koyaklah tu. Mana-mana, tak pelan-pelan lah masukkan. Panas ni cepatlah. Aduh. Macam hal, Yasmin. Mana boleh pegang je. Taruh lembek lah. Macam pegang ni. Nenek, masuk dalam beg. Time-time panas macam ni lah. Nak masuk dalam beg. Itulah dia semua tak boleh masuk. Alah, alah, alah. Cepat, cepat, cepat. Cari alasan tak nak sekolah. Tak payah rakam, tak payah rakam. Jangan buat hal. Rakam je. Hai, Ma. Ha? Apa? Sekolah tu kena sekolah lah. Belajar rajin tau. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Kak. Yasmin. Duit dah ambil kan?